السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فداريني كتا كان تيمو experimentum بو تيجا بلا امبابلاس دي مانا كتا ده بنامبهان pressure regulator دي باوا سني. Objective utama experiment ini adalah penggunaan pressure sequence valve yang mana dia akan menerima pressure daripada pressure regulator terus kepada input signal port dan apabila tekanan cukup untuk menolak spring yang ada dalam yang kita kawal melalui pulas skru ini, bila cukup tekanan maka bekalan akan keluar daripada signal out daripada port 2, kita akan bekalkan kepada beberapa komponen iaitu dua push button dan juga dua pneumatic proximity switch. Kita akan tunjuk cara pasangan, cara pasang tube ini, iaitu daripada pressure sequence valve kepada dua push button, kemudian dua lagi kepada pneumatic proximity switch. Kita akan start pressure sekarang dan kita lihat bahawa ada tekanan lebih kurang 3 bar dan kita cuba tekan on start button, sistem tak jalan. Ini maksud bahawa tekanan yang dibekalkan kurang daripada pressure sequence valve punya requirement. Oleh itu kita akan longgarkan requirement itu melalui memulak pulas skru ini sehingga boleh dapat tekanan. Apabila kita mendengar bunyi pulse dari sini, bermaksud sudah capai tekanan dan sistem boleh jalan. Fungsi dua pneumatic proximity switch ini dengan dua logic valve ini, iaitu AND OR, adalah AND ini memastikan piston mesti berada dalam retraction, hanya masa itu boleh keluarkan piston. Adapun OR, dia memberi pilihan sama ada piston keluar sepenuhnya untuk balik melalui pneumatic proximity switch ataupun tekan retraction dari sini. So kita boleh tunjuk bahawa tak perlu extend sepenuhnya, kita boleh pulangkan ataupun tunggu keluar sepenuhnya, maka pneumatic proximity switch akan retract. Dengan ini tamat eksperimen nombor 14.